بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه وأوفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون صدق الله العظيم مقصودنا Sesungguhnya orang-orang yang kufur ingkar akan ayat-ayat keterangan Allah. dan membunuh nabi-nabi dengan jalan yang tidak benar serta membunuh orang-orang yang menyuruh manusia supaya berlaku adil maka sampaikanlah berita yang mengembirakan mereka dengan azab seksa yang tidak terperi sakitnya mereka itulah orang-orang yang telah rosak amal perbuatannya di dunia dan di akhirat dan mereka tidak akan memperoleh sesiapa pun yang dapat memberi pertolongan Tidakkah engkau pelik memikirkan wahai Muhammad terhadap sikap orang-orang Yahudi yang telah diberikan sebahagian dari kitab Taurat? Mereka diseru kepada kitab Allah supaya kitab itu dijadikan hakim mengenai perkara-perkara yang timbul di antara mereka. Alih-alih satu puak dari mereka berpaling engkau sambil menolak seruan dan hukum kitab Allah itu. Yang demikian ialah disebabkan mereka mendakwa dengan berkata Kami tidak sekali-kali akan disentuh oleh api neraka Melainkan beberapa hari sahaja yang boleh dihitung Mereka sebenarnya telah diperdaya oleh ugama mereka Oleh dakwaan-dakwaan dusta yang mereka telah ada-adakan Oleh itu bagaimana pula hal keadaan mereka Ketika kami himpungkan mereka pada hari kiamat yang tidak ada syak lagi padanya. Dan pada hari itu juga disempurnakan kepada tiap-tiap seseorang balasan apa yang telah diusahakan. Sedangkan mereka masing-masing tidak akan dianiaya. Selagi kita berada dalam surah Ali Imran. Surah yang ketiga pada juzuk yang ketiga. Pada ayat yang ke-21 sehingga ayat yang ke-25. Ayat-ayat yang kita bacakan ini masih lagi berkisar tentang nubuah kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau sebelum ini kita menceritakan bagaimana dua orang padri bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam akan syahadah yang terbesar yang diturunkan oleh Allah. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah membacakan kepada mereka surah ataupun ayat yang ke yang ke-18 Kemudian Allah Ta'ala menjelaskan pada ayat yang ke-20 yang kita bacakan semalam. Kalau kalangan mereka ingin berdebat dengan kamu, wahai Muhammad. Cukup kamu katakan kepada mereka. Aku menyerahkan diriku kepada Allah. Dan orang-orang yang mengikutiku. Dan katakanlah kepada seluruh ahli kitab. Dan penyembah berhala. Masuklah kamu semua dalam Islam. Kalau kamu memeluk Islam, maka kamu dalam petunjuk. Kalau kamu berpaling engkar, maka peranan engkau wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanyalah menyampaikan wahyu. Dan Allah melihat akan perbuatan hamba nya Maka ayat ini menjelaskan tentang kekufuran mereka. Kalaulah mereka menolak dakwah dakwah kamu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka sebelum ini juga telah menolak dakwah-dakwah nabi-nabi yang diutuskan. Bukan lebih parah daripada itu mereka membunuh Nabi-Nabi. Bukan mereka membunuh orang-orang yang bersama dengan para Nabi. Allah Ta'ala berfirman, Innal ladina yakfuru nabi ayatillah. Sesungguhnya orang-orang yang kufur dengan ayat Allah. Kata ulama tafsir, yang dimaksudkan dengan kelompok yang kufur ini orang-orang Yahudi. Dan setengah ulama menyatakan seperti Imam Ibn Kathir, termasuk juga orang-orang Kristian namun yahudi lebih akas kerana penentangan mereka kepada nabi sallallahu alaihi wasallam lebih dahsyat kedengkian mereka kejahatan mereka itu lebih tersusun untuk memusuhi baginda sallallahu alaihi wasallam sampai hari kiamat persis seperti sebagaimana iblis membenci adam maka itulah orang-orang yahudi Allah mengatakan sesungguhnya mereka yang kufur dengan ayat Allah Wahyatulunan Nabiin bahkan mereka sebelum ini membunuh Nabi Nabi. Ulama menyatakan bahawa orang Yahudi telah membunuh sebanyak 43 orang Nabi dan bila kalangan pada pengikut Nabi datang mencegah perbuatan mereka itu, maka dibunuhkan dibunuh pula pada pengikut Nabi tersebut yang berjumlah 170 orang. Artinya. Seramai 43 Nabi mereka bunuh. Dan pengikut-pengikut Nabi wasallam yang mencegah mereka melakukan perbuatan demikian, juga dibunuh oleh mereka. Kata Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala dan tafsirnya bahawa mereka membunuhnya dalam satu hari. Pagi bunuh Nabi, petang bunuh pengikut para Nabi. Begitu jahat mereka. Wa yaktulunan nabiyyi nabi ghairi tanpa sebab. Hanya Nabi dan Rasul itu mengajak mereka beriman kepada Allah. Bertauhid kepada Allah. Bertakwa kepada Allah. Meninggalkan kezaliman. Patuh kepada wahyu yang Allah Ta'ala turunkan. وَيَقْتُلُونَ الَّذِينَ يَأْمُرُونَ بِالْقِسْتِ مِنَ nas <النَّاسِ> Bukan sekadar mereka membunuh Nabi, mereka membunuh orang-orang yang menyuruh perkara yang baik, perkara yang adil. Al-Qistba. Ini menunjukkan kecenderungan orang Yahudi untuk melakukan kezaliman kita dah sebut antara sifat syariah Islam ialah adil. Maka orang Yahudi tidak mahu berlaku adil. Bahkan mereka punya resis yang paling tinggi dalam dunia. Bahkan mengikut laporan PBB. Mereka daripada awal mengajak anak mereka semenjak tadika untuk membenci orang Islam. Bahkan membenci umat-umat yang lain. Kerana mereka menganggap mereka syakbullahil muhtar. Bangsa yang Allah pilih. Mereka menganggap bahawa mereka ini kekasih Allah. Mereka menganggap mereka anak-anak Tuhan. Kerana itu kesombongan mereka melampau-lampau. Fabashiruhum. Kata Allah Ta'ala. Berilah khabar gembira pada mereka. Secara sinis. Tak apa nanti kamu dapat bonusnya. Dapat hadiahnya. Apa dia? Azab Allah yang pedih. Ula'ika alladhin habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah. Di samping itu, seluruh amalan kebaikan yang kamu lakukan terbatal di dunia demikian juga terbatal di hari akhirat kelak wa ma lahum min nasirin kamu tidak akan ada pertolongan yang membantu kamu bahawa kita kenal para yahudi mereka ialah kelompok pembunuh para nabi dan pembunuh cerdik pandai pembunuh para ulama dan mereka terkenal dengan mengingkari syariat Allah dan mengadeng-adengkan syariat sendiri untuk menunjukkan kesombongan dan sifat berpaling mereka. Dan mereka ialah kelompok yang paling sombong dengan kebenaran. Bukan siapa sahaja yang menyuruh perkara yang baik, mencegah perkara mungkar, pasti kelompok dan golongan ini akan dianiaya oleh orang-orang Yahudi. Kerana itulah umat Islam. Umat yang perlu istiqamah dalam menyuruh perkara yang baik dan mencegah kemungkaran. Al Hasan Basri meriwayatkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda man amara bil ma'ruf aw naha 'anil munkar fa huwa khalifatullah fi ardihi wa khalifatu rasulih wa khalifatu kitabihi. siapa menyuruh yang, yang baik mencegah yang mungkar maka dia adalah khalifah Allah atas muka bumi ini khalifah Rasulullah atas muka bumi ini dan khalifah kepada wahyu yang diturunkan Maka Allah Ta'ala menjadikan amal ma'ruh nahi muka ini merupakan sifat utama pengikut pada Nabi. Nabi SAW, peranan mereka menyuruh yang baik, mencegah muka. Dan Nabi mendidik para pengikutnya untuk melakukan perkara yang sama. Kan itu dapat dilihat siapakah yang benar-benar mengikuti Nabi. Sama ada Nabi zaman dahulu sehinggalah hari ini Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mengikut para Nabi mereka ada satu sifat menyuruh yang baik mencegah yang mungkar. Tetapi kalau sekiranya mereka tak ingin suruh yang baik bukan menyuruh yang mungkar maka Allah sebut tentang kelompok ini sebagai munafik dengan firman-Nya al munafiquna wal munafiqatu ba'duhum min ba'd ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf orang munafik lelaki dan munafik perempuan setengah mereka membantu setengah yang lain mereka ini menyuruh perkara mungkar dan mencegah perkara baik. Artinya siapa yang mencegah benda baik ini watak orang munafik. Dan sebelum itu watak orang-orang Yahudi. Karen itu kita diajar orang oleh kita diajak oleh Allah. Semua kita umat-umat Islam dengan firmannya wa ta'awanu alal birri Tolong-menolong dalam perkara kebaikan dan dan perkara ketakwaan kita diperintahkan menyuruh membantu dan ini peranan ahli sunnah. Ada sunnah wal jamaah sentiasa menyuruh yang baik dan mencegah kemungkaran. Kemudian Allah Taala menjelaskan bagaimana sifat sombong orang-orang Yahudi dan yang sewaktu dengan mereka. Yang mereka bukan sekadar menolak kufur satu perkara. Bukan mereka bunuh pula pada Nabi Alimusallatu wasallam. Bahkan mereka bunuh pula pengikut para Nabi. Supaya watak ini tidak berulang kepada mana-mana yang mendakwa mengaku Islam. Dan ada kalangan kita orang Islam yang membunuh para ulama. Bahkan membunuh orang-orang yang menyayangi menyintai ulama. Menangkap mereka yang menyuruh perkara yang baik cegah kemungkaran. Maka inilah warisan watak Yahudi dan watak orang munafik. Kemudian Allah menjelaskan Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab. Tidakkah engkau hairan wahai Muhammad? Melihat orang-orang yang diberi sebahagian daripada isi kandungan kitab. Yud'auna ila kitabillah bila mereka diajak untuk berhukum dengan kitabullah, yakni kitab wahyu yang ada pada mereka, liyahkuma bainahum, thumma yatawalla fariqum minhum wa hum mu'ridun bukan kamu dapati mereka berpaling dengan keadaan engkau. Turun ayat ini bila Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajak mereka bila berlakunya perselisihan untuk mereka kembali merujuk kepada kitab Taurat. Sama ada dalam hukum zina atau apa sahaja hukum-hukum. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, baik kita tengok apa hukumannya dalam kitab Taurat. Tetapi anehnya mereka bukan sekadar menolak kerasulan Nabi Muhammad SAW. Menolak wahyu Al-Quran. Bukan kitab yang mereka dakwa kitab suci di tangan mereka waktu minta dirujuk dalam menyelesaikan konflik sesama mereka, mereka enggan. Mereka enggan. Kerana mereka bimbang tidak akan memenuhi hawa nafsu mereka. Walau kitab Taurat ini sudah pun dipindah banyak. Kalau kita baca sejarah, oh, kitab Taurat ditulis selepas 500 tahun kewafatan Nabi Musa AS. Lepas 500 tahun Nabi Allah Musa AS wafat, barulah ditulis Taurat. Ditulis pun tidak semua. Dipindah, diubah, ditokok, tambah. Tetapi masih ada beberapa baki juzuk yang padanya menerangkan tentang kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila baginda sallallahu alaihi wasallam mengajak kembali kita tengok kitab Taurat yang ada pada kamu. Walau kitab itu sudah tidak boleh dipercayai. Sudah tidak ada kesoyahannya. Bahkan diakui oleh semua para pengkaji agama. Baik Taurat, baik Injil, tidak ada naskah aslinya. Ia berbeza dengan Al-Quran punya naskah asalnya. Dan berbeza dengan penulisan Al-Quran berlaku pada zaman Nabi SAW. Dan pengumpulannya pada zaman Abu Bakar Siddiq. Dan pengembangannya pada zaman Uthman bin Affan. Yang kesemua mereka sahabat Rasulullah yang melihat Nabi SAW yang bersama dengan Rasulullah puluhan tahun. Bukan terus disimpan dalam dada-dada orang-orang Islam pada hufaz Quran sehingga kita punya contoh naskah asli yang disebut sebagai uh, sebagai naskah um induk ataupun disebut sebagai masa Uthmani yang masih tersimpan dan wujud. Maka keaslian Al-Quran tidak boleh dipertikaikan secara sanaknya secara sejarah penulisannya, secara pemeliharaan manuskripnya, secara hafazan dalam dadanya. Tetapi kita Taurat dan kita Injil ditulis ratusan tahun selepas itu. Pun begitu mereka takut bila mana diajak berhukum dengan kitab Taurat. Mereka takut. Mereka ragu-ragu. Bahkan mereka berpaling. Maka Allah menyebut fariqum minhum sebahagian mereka. Ia tidak dinafikan ada sebahagian mereka itu baik. Sebahagian yang pegang kitab Taurat ni orang yang baik, orang soleh. Dan mereka tidak teragak-agak bila munculnya Rasul mereka beriman seperti Abdullah bin Salam radhiyallahu taala. Bahkan orang-orang yang masih memelihara kitab Taurat dengan sebenar dalam beramal. Pernah satu ketika disebut dalam hadis Nabi SAW. Bila ada seorang raja dia nak mengubah Taurat mengikut versi dia pula. Taurat anda ubah banyak ni. Maka dia nak ubah. Bila dia ubah, Lalu dia bertemu dengan menterinya. Minta pandangan menteri macam mana menyelesaikannya. Lalu kata menteri, tuanku kita tak perlu paksa rakyat untuk terima taurat baru. Tapi cukup. Kita panggil ulama tertentu yang memang menjadi guru-guru mereka supaya mengakui taurat baru kita ni. Dengan cara itu, kita tidak berkonflik dengan rakyat. Ada seorang ulama pada zaman itu yang benar-benar berpegang dengan taurat yang disebut sebagai pemilik tanduk. Yang ini dia ambil satu tanduk atau dipanggil sahibul uh, buk. Dia ambil satu tanduk. Maka dia pun letak cepisan taurat dalam tu. Kitab taurat dalam tu. Disimpan. Kemudian dipakai dalam sebagai kalung dia. Ditutup dengan baju, ditutup dengan jubah. Maka ulama' ini ialah ulama' yang paling berkarisma rakyat mula rasa ragu dengan taurat baru yang nak dilonceng oleh raja. Dan ramai ulama' sudah mempengakuinya. Mengakui ini taurat yang okey. Maka datang ulama' ini. Lalu raja bertanya, apa pandanganmu terhadap taurat itu? Apakah benar? Ya kalau dia kata tak betul, dia kena pancung. Dia mesti ikut raja. Maka dia pun tepuk dada dia. Dia tepuk dada merujuk kepada taurat yang ada yang memang tersimpan dalam kalung dia. Kalau besar letak dia pakai Dia kata Saya menyaksikan Taurat ini Taurat yang benar Sambil tepuk dada Maka beliau pun mati Bila beliau mati Anak murid pun nak mandikan dia Bila dibuka jubah Dia dapati ada tanduk ha, tanduk ni Simpan dalam tu dalam Ada sesuatu Maka bila dibuka Kalung tadi Di dalamnya ada Kitab Taurat yang masih dipelihara oleh padri yang bertakwa pada Allah ini. Maka anak murid ditaulah waktu raja panggil dia rupanya dia berhelah. Dia bukan mengiyakan Taurat yang dicetak oleh raja tu tapi mengiyakan Taurat yang memang disimpang pada dada ni. Maka mula berpecah. Satu kelompok berpegang dengan Taurat yang masih terpelihara dan terjaga. Satu kelompok telah berpegang dengan kitab Taurat yang diubah. Bahkan kalau kita lihat sejarah penulisan kitab Taurat perubahan yang begitu ketara sekali. Demikian juga kita Injil. Sehingga mereka buat persidangan-persidangan yang banyak untuk ubah dan ubah dan ubah. Berbeza dengan Al-Quran, tak ada kita buat persidangan nak ubah surah itu, surah ini. Maka semua tercatat sebagaimana daripada awal diturunkan sampai lah akhir. Tidak ada sesuatu pun yang berubah kerana Allah Ta'ala memeliharanya. Jadi pelik orang Yahudi, mereka adalah tolak ke Nabi Rasulullah SAW. Bahkan wahyu Al-Quran. Tapi bila diajak untuk berbincang menggunakan Taurat mereka, pun mereka enggan. Sebab itu tuan-tuan bila arwah Ahmad Didat dan Dr. Zakinai, mereka berdebat gunakan Injil mereka. Tidak menggunakan Quran, gunakan Injil mereka. Pun mereka kalah. Pemahaman tentang dalam Injil mereka sendiri. Kerana adanya kontradik yang banyak. Adanya pertentangan yang banyak. Atau mereka mengharamkan. Mereka mengharamkan amat tidak masuk negara itu, negara ini. Mereka haramkan zakini. Mereka buat suatu fitnah. Malangnya sekelompok orang Islam menyokongnya. Buat fitnah, kononnya zakini ada buat kesan jenayah di India dan sebagainya. Kerana mereka nak menyekat dakwah. Yang berjaya menggunakan senjata mereka untuk menumpuhkan mereka sendiri. Dan Allah sebut dalam Quran. Alam tara ilal ladhi. Tidakkah kamu rasa pelik-pelik, wahai Muhammad? Ajaib. Orang bila diajak berdebat pakai kitab mereka Mereka enggan dan takut Bukan orang Islam ajak debat pakai Quran Kalau pakai Quran Atas darat kering kalah terus Tapi ni pakai Taurat mereka Pakai Injil mereka Pun mereka gagang untuk memahaminya Bukan mereka gagang untuk menegakkan kebenarannya Maka Allah cerita dari dulu lagi dah Hatta bila Nabi SAW mengajak Yahudi Baik kita tengok kitab Taurat Apa hukuman jenayah-jenayah yang kamu buat kalau dia pada mak, apa dia hukuman? Kalau zina, apa dia hukuman? Kalau mencuri, apa dia hukuman? Ia tercatat. Mereka takut. Sebab mereka tidak mahu kelompok mereka dihukum. Bukan dibebaskan. Zalika <tuk> bi'annahum. Demikian perangai mereka itu disebabkan. Qalu <tuk> confident mereka. Mereka berkata. Lantamassanan nar. Kami tak akan masuk neraka pun. Illa ayyaman ma'dudat. Melainkan beberapa hari setengah mereka yakni para orang-orang Yahudi mengatakan kami tak akan masuk neraka melainkan tempoh kami menyembah patung anak lembu setengah mereka menyatakan tempoh tersebut ialah 40 hari sahaja kalaupun kami masuk kami masuk neraka 40 hari kata orang-orang Yahudi dan mereka juga mendakwa bahawa mereka ini ialah bangsa Allah yang terpilih. Sya'bullahil Mukhtar. Mereka juga mendakwa mereka berkata nahnu abnaullah wa ahibau kami anak-anak Allah. Dan mereka juga mendakwa kami kekasih-kekasih Allah. Sebab itu mereka tak takut untuk mendustakan nabi dan rasul, melawan ayat Allah. Nanti Allah tak hukum kami, Allah sayang kami. Lalu Allah kata apa? Wa gharrahum fi dinihim. Mereka terpedaya dengan cara pemahaman agama mereka. Makan yaftarun apa yang mereka dustakan sendiri? Mereka yang tukuk tambah, mereka yang ubah, lalu mereka juga yang terpedaya. Sebab itu Allah ingatkan kita dengan terpedaya. Upama begini tuan-tuan. Kita kata Allah kan Maha pengampun. Jadi saya nak buat lah banyak-banyak nanti Allah ampun. Ini terpedaya. Allah memang benar pengampun. Tetapi pengampun Allah bukan memberi ruang untuk kita buat maksiat, tetapi ruang untuk kita bertaubat. Bukan ruang untuk kita sombong dalam maksiat. Tetapi ruang untuk kita menyedari betapa luasnya rahmat Allah. Maka kerana itu orang Yahudi, dia memahami agama dengan cara terpedaya. Menggunakan agama, ini yang dia benar-benar disebut penunggang agama. Penunggang agama kerana mereka merasakan mereka istimewa. Kalaupun mereka buat maksiat, mereka tak kena apa-apa. Kalaupun mereka berzina, tak kena apa-apa. Mencuri, tak kena apa-apa. Membunuh, tak kena apa-apa. Inilah sebenar-benar penunggang agama. Tentu jangan mudah bagi label penunggak agama Pada orang yang cuma kita nampak dia tak setuju dengan kita Tetapi Allah menjelaskan Betul-betul penunggak agama Yahudi dan Kristian Kerana mereka mengubah Taurat, mengubah Injil Mereka menakut tambahkan Mereka menghalalkan yang haram dan sebaliknya Ini benar-benar penunggak agama yang asli Maka Allah Ta'ala menyatakan Fakaifah bagaimana nanti Iza jama'nahum bila kami nanti menghimpungkan mereka. Liyaumin pada hari kiamat kelak. La raibafi yang tiada keraguan padanya. Wa ufiyat nafsin. Dan pada hari itu disempurnakan balasan. Setiap diri. Maka sabat apa yang mereka lakukan. Wahum la yudhlamun. Dan tak ada seorang pun akan dizalimi. Baik, apakah Yahudi ni tak takut? Yang kamu dah hubah Taurat, dah hubah Injil, dah bunuh Nabi-Nabi. Tiba-tiba kamu kata tak apa, kami ni terpilih bagaimana nanti kau nak hadapi hari kiamat kelak. Sebab itu tuan-tuan orang Yahudi takut mati. Orang Yahudi nak umur dia panjang biar beribu tahun. Mereka lah yang mencari semua formula-formula untuk hidup panjang. Dan mereka lah orang paling takut mati. Mereka tak akan memerangi orang Islam melainkan mereka menyorok di belakang kuasa-kuasa besar. Amerika, Britain, China, Rusia, Perancis. Mereka tak berani berlawan berdepan. Mereka gunakan semua untuk menyokong mereka. Allah sebut dalam Quran, لا يقاتلونكم إلا من وراء جدود. Mereka tak akan berani berperang dengan kamu, wahai umat Islam, melainkan di belakang tembok-tembok. Nak mengadap betul-betul mereka takut. Ketakutan mereka ini dalam menghadapi umat Islam bagaimana nanti pada hari kiamat kelak. Jenayah mereka terlalu basyiah, teruk sangat. Bunuh Nabi, dustakan ayat Allah, bunuh Nabi, bunuh orang yang bersama dengan para Nabi. Mengubah Taurat, mengubah Injil. Pun kita Taurat yang dah ubah pun bila diajak kembali, mereka masih lagi berdolak dalih. Eh, kenali watak mereka yang menolak perintah Allah. Yang menolak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan inilah bentuk kelompok yang kata Allah Ta'ala pada Nabi SAW, cukup kamu kata pada mereka masuk Islam. Sebab mereka punya ilmu tapi dengki mereka menghalang mereka. Tentang kita kalau bercakap dengan dengki, tak payah syarah banyak. Kita cuma kata, dah lah dengki. Dah dah lah dengki, tak elok. Tak perlu kita nak jelaskan status kita apa. Ia berbeza dengan orang menolak sebab jahil. Kita kena terang sebab apa. Orang kena dengki dan kena marah. Orang ni cuma kita cakap, dah lah. Kalau kamu tak nak ikut, sudah. Dan lihat rekod jenayah kamu yang teruk, yang dahsyat. Nanti kiamat akan menjadi suatu pemutus terhadap segala perbuatan kamu. Maka okay, demikian Allah Ta'ala memperkenalkan kepada kita kelompok yang membunuh Nabi, orang Yahudi. Supaya kita tahu tipu daya Yahudi ini bukan satu tipu daya baru. Bahkan sampai hari ini mereka ingin terus membunuh para Nabi. Mereka cuba membunuh Nabi Muhammad SAW. Bahkan mereka ingin membunuh ajaran Nabi Muhammad SAW. Dengan melantik orang-orang Islam bagi menentang Islam daripada dalam. Ini perbuatan-perbuatan Yahudi sejak zaman berzaman. Wallahu a'lam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.